TV KPM. Hello assalamualaikum kepada anda semua yang sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 bersama dengan saya hos anda Wani Kerry untuk subjek kita hari ini subjek hiasan dalaman. Okey, tapi sebelum tu apa khabar anda semua? Wani harap agar anda semua sehat, sehat berlaku dan sentiasalah jaga diri anda ya. Dan ingat jika tiada urusan penting jangan keluar rumah. Okey? Jadi mari kita teruskan dengan subjek kita hari ini. Tapi kalau anda nak tahu siapa guru kita kan? Ah, kata kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Percaya pada diri kunci kejayaan dan mempunyai pengalaman selama 17 tahun dalam mengajar subjek ini. Jadi jom kita bawakan ke studio bersama dengan kita hari ini. Cikgu Haslina binti Ilyas. Assalamualaikum. Cikgu apa khabar? Waalaikumsalam. Khabar baik Wani. Sehat cikgu ya? Sehat Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi ini sebenarnya merupakan kali pertama kita bersua ya. di studio sukses hari ini. Selamat datang ke studio sukses cikgu. Kasih. Dan sebelum kita nak tahu topik apa yang telah dipilih hari ini, seperti biasa Wani akan jemput semua guru kita untuk sama-sama pergi ke meja istri sewa di sebelah sini untuk kita membuat sanitasi tangan sebagai langkah pencegahan awal. Jadi cikgu boleh pakai dulu. Kemudian Wani pula pakai. Hand sanitizer dah pakai, pelitup muka mesti kena pakai dan paling penting jarak pun kita dah jaga ya cikgu. Barulah sekarang ini kita boleh berkenalan dengan enam murid yang dibawakan bersama dari SMK Labu Besar Kedah. Untuk bersama dengan kita hari ini, jom kita persilakan mereka semua. Assalamualaikum. Apa khabar semua murid? Sihat ke tu? Waalaikumsalam. Baik. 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 Dengar pun suara mereka. Kita nak berkenalan dengan semua murid kita. Kita mulakan dengan um, Jannah. Sila beritahu nama, umur dan juga cita-cita anda, Jannah. Hai, nama saya Nur Jannah Tuna Saleh. Saya umur 17 tahun. Saya dari sekolah menengah kepasaan alau besar. Dan cita-cita dan saya ingin menjadi seorang desainer. Wow, desainer. Hebat. Seterusnya si kita ada Emilia. Hai, nama saya Siti Naibla binti Muhammad Yusof. Saya sekolah di sekolah menengah kawasan Labu Besar, Kulim Kedah. Cita-cita saya menjadi seorang guru kaunseling. Wow, menjadi guru kaunseling. Okey, baik. Serus kita nak tanya Najihah. Alright, tak apa. Kita nak pergi dulu kepada Hafiz. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Hafiz Hisma bin Muhammad Nizam dari Sekolah Menengah Kebangsaan Labu Besar, Kulim, Kedah cita-cita saya ingin menjadi seorang pegawai polis. Wow, itu dia kata-kata salah satu anak murid lelaki hari yes, ini. Mewakili semua murid lelaki di sekolah saya. Hafiz. Okey, Hafiz, mungkin boleh kongsikan pandangan Hafiz mengenai subjek ini, Hafiz? bagi saya subjek yes Dalaman banyak memberi ilmu kemahiran yang sangat bermanfaat untuk apply dalam kehidupan kita seharian dan boleh dijadikan satu kejaya. Contohnya sebagai seorang desainer. Mm -hmm. Baik, terima kasih Hafiz. Kita nak teruskan kepada Izni. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Izni di Pemerintah Asrul Nizam. Saya berumur 17 tahun dan saya bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Labu Besar. Cita-cita saya ingin menjadi seorang pegawai penjara Mm -hmm. Okey, hebat Izni Alright, seterusnya kita dah berkenalan Dengan enam murid ya cikgu Di sini Wani sebutkan nama murid Kita ada Nur Hatiza Binti Abdul Halim Dan yeah. juga kita ada uh, Najihah Nur Najihah binti Yunus Okey, jadi cikgu mungkin cikgu boleh Kongsikan tajuk kita hari ini Dan objektif pembelajaran kita untuk hiasan Dalaman ini cikgu Okey, terima kasih Wani okay, Tajuk kita hari ini adalah kemasan Objektif kita, kita hendak Melihat pada jenis dan fungsi kemasan. Okay, kemasan sinonim dengan kita yang wani. Apa mm -hmm. yang wani pijak di sekeliling kita, di atas kita. Itulah kemasan. Okay, kita akan sambung lagi bersama dengan pelajar kita. Okey, jadi itu dia. Cikgu dah kongsikan tajuk kita. Dan sekarang ini kita nak berehat seketikalah. Dan anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya, hos anda Wani Keri dalam subjek kita hari ini, Hiasan Dalaman. Dan khususnya kita akan belajar tajuk kemasan bersama dengan Cikgu Haslina binti Ilyas dan enam murid dari SMK Labu Besar Kedah. Tapi sedikit peringatan sebelum kita nak teruskan dengan pembelajaran kita. Mungkin ada dari anda yang ingin pergi mengambil vaksin, ada yang nak pergi membeli belah, barang-barang, dapur semua kan. Tapi Wani nak pesan lagi sekali untuk sentiasa ingat untuk patuh SOP. Bila kita pergi ke tempat yang sesak, kena sentiasa jaga jarak dan anda digalakkan untuk memakai double mask juga untuk pelindungan yang lebih baik. Okey? Jadi, murid di atas adakah anda sudah bersedia untuk belajar hari ini? Kalau sudah bersedia, sila tunjukkan thumbs up macam ini. Okey, nampaknya semua dah bersedia. Cikgu dah bersedia juga, Cikgu. Okey, dah bersedia. Okey, jadi jom kita belajar hiasan dalaman pada hari ini. Dipersilakan, Cikgu. Terima kasih, Wani. Okey, Assalamualaikum. Saya nak ucapkan terima kasih. Hari ini anak-anak saya semua memakai t-shirt MPV hiasan dalaman. Oh. Pink dengan hitam. Terima kasih. Mungkin teruja lama tak pakai. <laughs> Okey. Kita mulakan untuk subjek kita hari ini. Cikgu ada tunjukkan satu gambar. Siapa boleh bagi pendapat kat cikgu apa tentang gambar tersebut? Gambar satu. Hmm, siapa nak jawab? Emilia. Okey, Emilia. Ruang kosong, ruang yang tidak kemas dan ruang yang tidak cantik. Okey, ruang yang tidak kemas dan tidak cantik. Ya, betul. -hmm. Okey, gambar kedua. Okey, siapa nak bagi komen? Najihah, Najihah nak cuba tadi ke? Jana. Jana Najihah. Okey, Najihah. Okey, okey. Bilik yang bilik yang lengkap dengan kemasan dan perabot. Okey, bilik yang lengkap dengan perabot. Okey, bersesuaian dengan tajuk kita hari ini, dari sebuah ruang yang kosong kepada ruang yang penuh kemasan yang cantik. Wow. Okey, inilah tajuk kita hari ini, kemasan. Hmm. Okey, modul kemasan ada dua standard pembelajaran, jenis dan fungsi kemasan dan satu lagi kemasan konsep dan penggunaan warna. Okey, objektif pembelajaran kita hari ini ada enam objektif. Okey, menyatakan maksud kemasan serta kepentingan konsep dan penggunaan warna dalam kemasan ruang dalaman, menerangkan jenis kemasan, faktor pemilihan konsep dan warna mengikut fungsi ruang dalaman, menjelaskan jenis kemasan mengikut fungsi ruang dalam dalam bidang hiasan dalaman yang keempat menganalisis jenis fungsi dan warna kemasan berdasarkan konsep ruang dalaman dengan bersistematik yang kelima menilai pemilihan kemasan warna dan konsep ruang dalam mengikut prosedur yang bersistematik dan sentiasa bersikap positif dan yang akhir sekali adalah menghasilkan kemasan dinding ruang dalaman berdasarkan situasi secara kreatif, bersistematik dan boleh diteladani. Okey, slide seterusnya. Kita masuk kepada 5.1 jenis dan fungsi ruang. Okey, siapa boleh bagi penerangan kepada cikgu tentang definisi kemasan? Apa itu maksud kemasan? Dah pun kita okey kita nak minta Hafiz pula. Okey Hafiz. Untuk beri definisi. Okey apa gadah definisi? Kemasan merupakan kerja akhir dalam proses pembinaan bangunan bagi meningkatkan nilai dan estetika sesebuah atau bangunan. Okey mm -hmm. terima kasih Hafiz. Okey kemasan merupakan kerja akhir. Kerja akhir dalam proses pembinaan bangunan bagi meningkatkan nilai dan estetika. Ia merujuk kepada gambar yang cikgu bagi tadi. Gambar satu kepada gambar dua. Gambar mm -hmm. satu yang kosong kepada gambar dua. Maksudnya ruang kerja yang akhir kita untuk melihat ruang itu lebih cantik. Okey, yeah. next. Okey, jenis kemasan mengikut fungsi ruang dalaman. Kita ada tiga kategori iaitu kemasan lantai, kemasan dinding, kemasan shilling. Okey, kemasan lantai. Kemasan lantai ni bagi meningkatkan fungsi dan estetika dan sesebuah struktur bangunan kemasan dinding pula adalah merupakan subjek utama dalam sesuatu dekorasi ruang dan ia boleh menaikkan seri dinding dengan konsep atau tema yang dipilih yang last sekali adalah kemasan siling Kemasan silin adalah lapisan kedua selepas bumbung yang berupaya menahan kemasukan air ke dalam rumah, menyekat haba panas yang berlebihan serta membantu mengurangkan bunyi. Hmm. Ada tiga di situ. Ya, ada tiga di situ. Okey, seterusnya kita pergi pada jenis lantai, jenis kemasan lantai. Ada lapan gambar di sini. Okey, lepa simen, kapet, jubin seramik, terazo, marmar, jalur kayu, paket dan mozek. Ini antara jenis kemasan lantai. Ya. Okey, seterusnya kita pergi kepada jenis kemasan dinding. Okey, jenis kemasan dinding terbahagi kepada dua. Ada satu kemasan lembut dan satu lagi kemasan keras. Okey, kemasan lembut ada berapa Hafiz? Berapa Hafiz? Ada tiga. tiga. Ada tiga. Ya, betul. Ada tiga. Apa dia tiga? Boleh bagi tahu cikgu? Kertas dinding, cat, panel fabrik. Ya, betul. Kertas dinding, cat dan fabrik. Okey. Ada contoh kat sini. Oh, Kertas dia dinding. Dia. Okay. Kertas dinding. Ya, wallpaper. Okey manakala kemasan keras. Ada berapa kemasan keras? Emilia. Ada empat, cikgu. Ada empat. Apa dia, Emilia? Apa empat tu, Emilia? Panel kayu, mozek, jubin batu marmar, jubin batu ganik. Okey, okay. betul. Terima kasih, Emilia. Okey, seterusnya kita pergi kepada jenis kemasan siling. Jenis kemasan siling ada empat. Shilin lepa, shilin papan berjalur, shilin fiber dan shilin UAC super flex. Okey, seterusnya. Kita pergi kepada fungsi kemasan. Setiap kemasan sama ada lantai, shilin dan dinding mempunyai fungsi yang berbeza. Okey, kita pergi kepada kemasan lantai. Kemasan lantai adalah untuk mencantikkan lantai, memberi perlindungan kepada perubahan cuaca dan yang paling penting pasal cikgu kata kat kamu beritahu kamu kata kunci untuk kemasan lantai adalah kebersihan dan keselamatan okey manakala kemasan siling fungsi dia adalah untuk menyekat haba panas yang berlebihan mengurangkan kemasukan bunyi yang berlebihan ...warna dan corak dapat meningkatkan nilai estetika. Okey, Shili kena ingat pada kata kunci dia. Menyekat haba. Mm -hmm. Okey, mana kala dinding? Pastikan ia selamat, selesa, tahan lasak, mudah dibersihkan... ...dijaga serta dibaiki. Dan ada nilai estetika. Keindahan dari segi warna dan tekstur sesuatu bahan yang memberikan kesan visual dan reka corak. Okey, seterusnya. Kita ada tujuh faktor jenis pemilihan, jenis kemasan. Okey, satu warna. Warna ni sangat penting. Warna biasanya kita lebih kepada jantina. Okey, biasa kalau wanita suka warna apa? Saya cikgu malu saya nak cakap sebab dah besar-besar pun saya minat warna pink cikgu. Biasa itu dah sinonim dengan perempuan. Yeah. Okey dengan wanita. Okey yang lelaki kebiasaannya Hafiz suka warna apa lelaki? Merah cikgu merah. Merah. Okay. Merah mubara. Merah mubara. Okey warna tu bergantung kepada individu. Seterusnya yang kedua lasak. Yang ketiga selesai dan selamat. Empat serap bunyi, lima rintang api, enam mudah disenggarakan dan yang ketujuh adalah harga yang sesuai. Ya. Okey, seterusnya. Okey, cikgu ada sedikit latihan pengukuhan untuk kamu. Cikgu bagi satu plan susul atur. Di sini cikgu hanya memilih, okey, jenis dan fungsi kemasan ruang. Cikgu nak pilih satu kemasan sahaja kamu hanya pilih untuk kemasan lantai sahaja. Ada empat ruang di dalam plan ini. Empat ruang yang biasanya dalam kediaman kita lah. Ada bilik air, ada dapur, ada bilik tidur dan ada ruang tamu. Okey, cikgu nak tanya pelajar cikgu. Untuk kemasan lantai sahaja. Siling tidak, dinding pun tidak. Okey, untuk mm -hmm. lantai sahaja. Biasanya untuk bilik air, kemasan lantai apa yang paling sesuai? Okey, siapa nak jawab? Okey, Milia. Okey, Milia. Kemasan mozek. Kemasan mozek. Kenapa, Milia? Sebab tidak licin. Tidak licin. Okey, kita tengok. Betul? Ya, Okey, betul. Dia mudah dibersihkan dan mudah di menyenggara. Okey, itu Okay, betul. Ya. Serusnya kita ada apa pula cikgu? Kita ada okey untuk dapur. Dapur. Okey, okay. untuk dapur kemasan izni. yang sesuai. Izni untuk okay. dapur izni. macam mana pula Izni? Kemasan lantai jubin. Kemasan lantai, lantai jubin. jubin. Kenapa Izni? Boleh bagi kat cikgu reason dia kenapa? Sebab mudah dibersihkan. Mudah dibersihkan. Okey, kita tengok. Okey. Uh -huh. Mudah dibersihkan. Ok, bagus warna. Okey, seterusnya kita pergi kepada bilik tidur. Bilik tidur, Kak Wani nak tanya Jana. Jana. Kemasan kapet jubin. Kemasan kapet jubin. Okey, biasanya Bilik tidur, kita perlukan dia kedap udara. Kita biasanya kapet lah yang sesuai. Mm -hmm. Okey, seterusnya. Last kali untuk ruang tamu. Akhir sekali. Hafiz. Ruang tamu. Kemasan kayu jalur. Papasan kemasan Temaman kayu jalur. jalur. Ya, yeah, betul. Sebab dia cantik. Biasanya mm -hmm. ruang tamu kita nak cantik. Okey, seterusnya. Kita pergi kepada soalan. Contoh soalan bahagian A. Jadual 1 menunjukkan tiga jenis kemasan, kemasan dinding, kemasan siling dan kemasan lantai. Berdasarkan jadual 1, padankan kemasan itu dengan menulis A, B dan C pada ruang yang disediakan. Okey, soalan ini ada untuk tiga markah. Mm -hmm. Untuk yang pertama, mencatatkan dan memberi perlindungan kepada perubahan cuaca, kebersihan dan keselamatan di dalam ruang. Okey, jawapan dia yang mana satu? Siapa nak jawab? Apa jawapan pertama? Jawapan pertama. Izni. Okey, Izni. C, kemasan lantai. C. C, kemasan lantai. Mana keywordnya tu, cikgu, untuk C? Cikgu dah selektan dua. Okey, keyword dia tadi yang ni. Memberi perlindungan. perlindungan. Okey. Okey. Untuk B, selamat, selesa, tahan lasak. Mudah dibersihkan, dijaga. Selamat, dan tahan lasak. Hmm. Okey, jawapan dia A, kemasan dinding. Okey, last sekali. Untuk menyekat haba panas. Jawapan dia adalah B, kemasan B. siling. Betul ke, cikgu? Okey, betul Ani. Terima kasih. Okey, <laughs> okay, seterusnya. Soalan yang kedua. Jadual dua menunjukkan nama kemasan dinding. Cikgu dah beri empat di sini. Berdasarkan jadual dua, tuliskan nama kemasan dinding mengikut jenis yang betul pada ruang jawapan. Okey, kemasan dinding tadi ada dua. Satu yang keras dan satu yang lembut. Okey, kemasan keras. Izni, apa jawapan dia? Jubin batu marmar, panel kayu. Okey, hmm. kita tengok jawapan. Jubin batu marmar dan panel kayu. Okey, betul. betul. Okey Yang kedua, kemasan lembut. Najiha. Chat dan fabric. Chat dan panel fabric. Okey, chat dan panel fabric. Okey, okay, empat okay, markah. Okey. Seterusnya, Jadual tiga menunjukkan sebahagian faktor pemilihan jenis kemasan dalaman. Berdasarkan jadual tiga, tandakan right pada faktor pemilihan yang betul dan pangkah bagi yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Okey, yang pertama, serak bunyi dan selamat. Betul atau salah? Hafiz? Betul. Betul. Okey, betul jawapan Hafiz. Yang kedua, ruang. Izni. Betul. Ruang betul atau salah izni? Salah. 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 Ya, betul jawapan kamu. Salah. salah. Okey, warna betul atau salah, Emilia? Betul, cikgu. Ya, betul. Lasak? Lasak. Siapa Jan nak Jana betul atau salah? Lasak. Betul, cikgu. Okey betul dan ya, layanlah sekali estetika. Betul atau salah? salah? Salah. Salah. Ya betul Hafiz. Okey, last kali untuk soalan. Jadual empat menunjukkan kemasan silin. Tuliskan nama silin berikut pada ruang jawapan. Pada soalan ini cikgu tak beri, tak beri jawapan. Sebab apa? Sebab cikgu dah beri gambar, gambar yang jelas untuk kamu kamu dah boleh tengok dan boleh tahu nama kemasan shilling tersebut. Oh, lagi okay. mudah macam tu ada gambar. Ya. Yeah. <laughs> Okey, untuk yang pertama, gambar yang pertama, shilling apa ni? Siapa nak jawab? Apakah pertama itu? Jarang-jarang saya jumpa. Shilling yang pertama. Okey, Hafiz. Hafiz. Siling Shilling fiber. Shilling fiber. Okey, betul. Terima kasih, Hafiz. Okey, seterusnya gambar yang kedua. Emilia. Emilia. Siling papan jalo. Siling papan jalo. Okey, betul, Emilia. Dan last sekali, siling yang cantik dan kebiasaan kita guna di rumah. Ha, ah, Izni nak jawab tadi, cikgu. Uh, izni, okey, Izni. Silakan. Shilin Lepa. Shilin Lepa. Okey, okay, betul. tiga Lepa. markah. Okey, kita yang ni tiga markah. Alright, cikgu. Jadi kita dah tamat untuk soalan kali ini ya. Baik, cikgu. Ha, ah, lepas ni ada banyak lagi yang ingin kita belajar mengenai subjek hiasan dalaman khususnya tajuk kita kemasan. Tapi sebelum tu kita nak berehat seketika dan anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Bilik TV KPM Bilik TV KPM saya Wani Kerry dalam subjek kita hari ini hiasan dalaman dan hari ini kita belajar tajuk kemasan bersama-sama dengan Cikgu Haslina binti Ilyas dan enam murid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Labu Besar Kedah. Tapi sebelum kita sambung dengan subtopik seterusnya, Kak Wani nak tanyalah murid atas salian tu masih okey ke tak tu? Ha, oh, masih bersemangat ke tak nak jawab soalan seterusnya ni? Okey? Alright, okay, right. okay jadi jom kita nak sambung dengan subtopik seterusnya. Dipersilakan Cikgu. Okey, terima kasih Wani. Okey, seterusnya kita masuk kepada 5.2 konsep dan penggunaan warna. Definisi kemasan. Okey, sesuatu tanggapan atau pendapat yang terbentuk di dalam fikiran mengenai sesuatu idea. Kemasan ni konsep dia apa idea yang kita nak buat. Uh -huh. Ada idea kita tak sama fikiran kita tak sama. Okey, di sebelah kanan cikgu ada roda warna. Roda warna merupakan panduan yang digunakan untuk membantu menjelaskan perhubungan antara warna prima, warna sekunder dan warna tertia. Okey, seterusnya. Kepentingan konsep dan penggunaan warna. Dari sudut psikologi, warna dapat memberikan impak kepada emosi dan perasaan penghuni. Ia hmm. juga membantu menunjukkan lagi aura positif dan karakter istimewa dalam diri seseorang. Okey, warna ni boleh kita boleh menilai seseorang. Okey, yang suka warna merah. Dia punya emosi macam mana? Peribadi, karakter dia. Mm -hmm. Yang lembut, warna apa yang sesuai. Okey, seterusnya. Pelajar, kita ada berapa faktor pemilihan? Ada berapa faktor pemilihan konsep dan penggunaan warna? Ada berapa? Tujuh, ada berapa? Tujuh. tujuh. Ada tujuh. Ya, Emilia. Ada tujuh. Cikgu. Satu, ruang. 2 kepercayaan atau kebudayaan, 3 kehendak pelanggan, 4 suasana, 5 umur, 6 emosi dan yang ketujuh adalah jantina. Okey, saya seterusnya. Skema warna. Kita ada berapa skema warna? Hafiz, tiga, ada berapa? Tiga. Okey, 3. Tiga. Tiga. Betul. Ada warna sejuk warna panas dan warna neutral. Natural. Biasanya warna sejuk kita lebih kepada hijau, biru. Okey, warna panas merah dan kuning, orange. Warna neutral hitam dan putih. Mm -hmm. Okey, seterusnya. Konsep dalam reka bentuk dalaman. Kita ada lima konsep. Satu konsep Nusantara, konsep moden kontemporari, konsep moden, konsep minimalis, konsep Inggeris. Okey, Nusantara. Nusantara ni lebih kepada tradisional. Tanah liat, kayu, rotan. Okey, konsep moden contemporary ni adalah kombinasi daripada kaca, keluli, plastik dan kayu. Dia ringkas bergaya dan praktikal. Okey, untuk konsep moden, dia bentuk ringkas dan praktikal, menekankan garisan yang minimal, warna-warna yang neutral dan keseimbangan. Okey, konsep minimalis. Ruang yang luas, lapang dan sederhana. Sederhana dari segi warna. Rekabentuk war reka bentuk ruang, tekstur, perabot dan tidak sarat. Kita boleh tengok ya pada gambar, kosong sahaja. Betul. Okey, konsep Inggeris. Konsep Inggeris ni biasanya dia warna-warna yang lembut, pastel. Tetapi, dia berbunga-bunga. Mm -hmm. Okey, okay, cikgu boleh tak saya nak tanya Hafiz? Okay. Kalau boleh, Hafiz boleh, kan? Boleh. Hafiz uh, nak pilih konsep mana kalau Hafiz ada rumah sendiri nanti? Pilih satu Hafiz. Konsep minimalis. Minimalis? Minimalis. Minimalis? Minimalis. Okey, tak tahu oh. apa Hafiz. Kawan ni faham. Kawan ni pun suka konsep minimalis Okey. Adakah suka... konsep ini melambangkan Peribadi mereka juga ke cikgu? Okey, dia lembut dia. Sa... Ada yang tak suka sarat. Mm -hmm. Dia nak suka yang luas, lapang, cantik. Maksudnya nampak ruang tu kosong. Okey. Okay. Maksudnya kita tahu Hafiz ni jenis yang okey, uh, relax orangnya cool-cool ah, kan cikgu? Ya, Okey, baik cikgu mari kita teruskan. Okey, seterusnya. Pemilihan warna dan gaya ruang dalaman ada tiga, ada enam. Okey, ada enam semua sekali. Satu fungsi setiap ruang dalaman. Okey, untuk pemilihan gaya warna ni kita tengok ruanglah, ruang dapur, ruang bilik tidur, ruang tamu semuanya berbeza. Okey, mm -hmm. yang kedua kemasan yang sesuai dan menarik. Yang ketiga pemilihan skema warna yang sepadan dengan warna ruang serta perabot. Yang keempat, perabot dan bahan hiasan yang tahan lasak. Yang kelima, saiz ruang dan susu atur yang bersesuaian dengan konsep. Dan yang keenam adalah kemasan yang sesuai dan menarik. Okey, hmm. seterusnya. Okey, langkah kerja memasang-kemasan kertas dinding. Okey, di sini ada kertas dinding. Ataupun wallpaper, ya, Cikgu? Ya, aku. ataupun wallpaper. Wallpaper dalam modul hiasan dalaman. Uh -huh. Kita menggunakan wallpaper yang kita gam yang dibancuh. Oh. Okey, ini gam. okey. Kiranya liquid gam lah cikgu. Ah macam liquid gam. Uh -huh. Betul. Ha. Kalau di pasaran biasa sekarang yang terbaru biasa sudah ada stiker-stiker. Stiker. Uh -huh. Ha tapi untuk modul kita tak ajar. Okay. Kita ajar mengajar yang kita bancuh sendiri. Mhm. Uh -huh. Okey. Okey, yang pertama, ukur ketinggian dan lebar dinding. Yang kedua, potong kertas dinding mengikut saiz ketinggian dinding dan cantum bunga atau corak. Yang ketiga, sapu perekat dengan menggunakan berus sehingga rata. Yang keempat, tampal kertas dinding mengikut garisan yang telah ditanda. Yang kelima, ratakan kertas dinding menggunakan perata untuk menolak keluar lebihan angin. Yang ini penting ya, sebab untuk memastikan kertas dinding kita tahan lama. Okey, yang keenam potong lebihan kertas dinding di bahagian atas dan di bawah menggunakan pisau utiliti. Daya ketujuh bersihkan permukaan dinding menggunakan penggelet khas dan kain bersih sehingga kering serta melekat pada dinding. Okey. Okay. Patutlah wallpaper kat rumah saya asyik terjapuk dekat bilik tu cikgu. Rupanya ada cara yang tertentu. Ya. Yeah. Uh -huh. Semasa so, kita tampal, kita pastikan gelembung angin tu Keluar. Dah keluar semua. Ya. Baik, baik. Nak cuba lepas ni? Okey. Okey, okay, seterusnya soalan. Jadual lima menunjukkan sebahagian faktor pemilihan konsep dan penggunaan warna. Tadi kita ada tujuh faktor. Okey, berdasarkan jadual lima, tandakan right pada faktor pemilihan betul dan pangkah pagi yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Okey, untuk faktor yang pertama, suasana. Siapa nak jawab? Emilia. Emilia. Betul, cikgu. Betul. Kita tengok jawapan. Betul atau salah? Suasana. Dan jawapan okay, betul. Emilia betul. Okey. Okey, yang kedua, ruang. Izni, ruang apa Izni? Betul atau salah? Betul, cikgu. Okey, okay. kita tengok jawapan dia. Okey, betul. Yang ketiga warna Najihah betul atau salah warna? Betul atau salah warna? Okey, Hafiz mungkin boleh bantu Najihah Hafiz okay. warna salah betul salah. Oh ada dua jawapan salah. berbeza di situ. salah ke betul? Okey kita tengok jawapan. Betul atau salah? Hmm, salah. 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 Okey, yang keempat. Lasak. Lasak. Jana, apa jawapan Jana? Salah, cikgu. Salah. Okey, kita tengok jawapan dia. Ya, salah. Dan last kali, umur. umur. Betul atau salah? Kita Betul. Betul. Okey, betul. Untuk soalan ini, kita dapat lima markah. Lima Seterusnya. markah percuma. Okey, jadual enam menunjukkan kumpulan skema warna. Skema warna ada tiga tadi. Warna sejuk, panas dan neutral. Okey, di sebelah ini cikgu dah bagi dia punya ciri-ciri warna. Kamu hanya letak dia punya kumpulan skema warna sahaja. Berdasarkan jadual enam, padankan kumpulan itu dengan menulis pada ruang yang disediakan. Okey, warna merah dan kuning. Skema warna apa? skema warna apa? okey Najihah. Panas. Okey, okay, okay. Hafiz jawab panas. Hafiz jawab panas. Okey, kita tengok jawapan. Okey, lepas ni kita bagi Najihah hal okay, pula. Okey, okey, okey. Okey, betul panas. Okey, okay. Najihah. Hitam dan putih. Hitam dan putih. Najihah. Okey, nampaknya kali kita nak tanya Najihah, cikgu dia ada masalah teknikal okay, okay, tak okay, mengapa. Okey, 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 okey. Mungkin seterusnya. kita nak tanya Emilia. Hitam okay, dan putih. Neutral. Neutral. Okey, betul. Dan yang last sekali, semestinya lah jawapan dia adalah... Seju. Sejuk. Sejuk. Okey, tiga markah. Mm -hmm. Seterusnya. Okey, jadual tujuh menunjukkan jenis konsep ruang dalaman. Ada lima jenis tadi ya. Modern, modern contemporary, minimalis, nusantara, Inggeris. Berdasarkan jadual tujuh, padankan konsep itu dengan pernyataan yang betul pada ruang jawapan. Okey, yang ini lima markah. Okey, warna pesta dan bermotifkan bunga-bungaan. Okey, jenis konsep apa ya? Itu konsep apa? Jana. Jana. Okey, Jana. Inggeris, cikgu. Inggeris. Okey, betul. ya, betul. betul. Okey, yang kedua ruang yang luas, lapang dan serdahana, tidak sarat dengan aksesori. Hmm, ni kita tanya Hafiz lah. <laughs> Okey, silakan Hafiz. Minimalis. Minimalis. Ah, okay. Kali ni betul sebutan Hafiz. <laughs> Minimalis. Okey, okay. betul Hafiz. Okey, tradisional daripada tanah liat, kayu dan rotan. Okey, kali ni apa Emilia jawapannya? Nusantara. Nusantara? Mari kita lihat. Okey. Betul. Bentuk ringkas dan praktikal menekankan garisan minimal. Okey, apakah jawapan dia? Izni, apa jawapan tu Izni? Modern. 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 Okey. Ya, betul. Dan yang sekali jawapan dia adalah modern contemporary. contemporary. Okey. Okay. Seterusnya. Okey, jadual 9 menunjukkan penyataan pemilihan warna dan gaya ruang dalaman. Cikgu dah bagi jawapan di sebelah kamu hanya susun sahaja. Berdasarkan jadual 9, lengkapkan proses pemilihan dan gaya yang betul pada ruang jawapan. Okey, yang pertama. Hafiz, yang pertama. Fungsi we'll setiap ruang dalaman. Fungsi. Okey, betul. Yang kedua? Emilia. Emilia. Kemasan yang sesuai dan menarik. Okey. Kemasan yang sesuai dan okey. Yang ketiga, Cikgu dah beri. Yang keempat? Izni. Perabot dan bahan hiasan yang tahan lasak. Uh -huh. Ya, yeah, betul. Yang kelima? Jannah. Yang kelima. Saiz, saiz ruang dan susun atur yang bersesuaian dengan konsep. Saiz ruang. Saiz ruang. Okey. Dan yang last sekali adalah kos dan keselamatan. keselamatan. Okey. Seterusnya. Okey. Soalan yang last sekali. Bahagian B ada 10 markah semua sekali. Okey, rajah 2 menunjukkan kemasan kertas dinding. Berdasarkan rajah 2, nyatakan dua alat yang digunakan untuk mengukur kertas dinding. Untuk mengukur mengukur. Apa dia? Ya, ya mengukur. Siapa nak cuba jawab Sebab yang siapa ini? Siapa nak cuba? Silangkan tangan siapa nak cuba? Okey, eh, Jana. Silakan Jana. Dua jawapan. Dua jawapan Jana. Pita, pita pengukur dan benang berwarna. Pita pengukur dan benang berwarna. Okey, betul. Ni ya pita pengukur. Okey. Seterusnya, huraikan tujuh langkah memasang kertas dinding. Bagi saya kata kunci saja. Okey, Hafiz. Yang pertama. Kata kunci yang pertama. Hafiz. Mengukur ketinggian Okey, teruskan yang kedua Hafiz Mengukur ketinggian Okey, betul Hafiz, yang kedua terus Mengikut saiz dinding Okey okay. Memotong ketah dinding seterusnya Hafiz, yang ketiga Menyapu perekat Menyapu perekat mm -hmm. Okey, betul Yang keempat Melekat kertas dinding pada dinding. Melekat kertas dinding pada dinding. Okey, betul. Okey, yang kelima. Ratakan kertas dinding untuk menolak angin. Ratakan. Ratakan kertas dinding. Okay. Betul. Okey, yang keenam. Potong Sepat... lebihan kertas dinding. Potong lebihan kertas. Okey, betul. Dan yang last sekali. bersihkan supaya cantik. Okey, betul. Betul. Okey, okay. tujuh markah untuk Hafiz. Okey, okay, okay cikgu, last sekali. kali. Untuk C itu, cikgu, kita bagi uh, surprise sikitlah. Sebab sekarang kita nak bagi mereka berehat dulu. Okay, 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 lepas okay. dah jawab banyak soalan, kita bagi mereka minum air masak dulu. Ya, cikgu ambil tenaga dulu kan. Okey, dan anda di rumah boleh uh, boleh rehat dulu. Minum dulu air masak. Kerana lepas ni kita akan sabung belajar hiasan dalaman. Bersama dengan cikgu Asrina sebentar saja lagi dalam sukses SPM 2021. Cik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam subjek kita hari ini. Hiasan dalaman khususnya topik yang telah kita sama-sama pelajari dari awal tadi iaitu tajuk kemasan. Masih lagi bersama dengan Cikgu Haslina binti Ilyas dan enam murid dari SMK Labu Besar Kedah. Okey kita dah sampai di segmen terakhir ni. Murid atas talian so far macam mana? Semua faham tak apa yang Cikgu Haslina ajar kan? Dan adakah anda masih bersemangat untuk teruskan pembelajaran kita hari ini? Okey ya? Ah, Okey. <laughs> Alright, Hafiz nampak paling semangat kat situ cikgu. Okey, baik kita nak teruskan dengan menjawab soalan yang terakhir untuk bahagian B hari ini. Dipersilakan cikgu. Okey, terima kasih Wani. Okey, untuk soalan B. Cikgu ulang balik yang depan sekali okey, yang untuk bahagian uh, soalan A, nyatakan dua alat yang digunakan untuk mengukur kemasan kertas dinding. Seperti tadilah pita pengukur dan benambar warna. Okey, dengan tujuh huraian tujuh kita perlukan kepada kata kunci di hadapan okey mengukur memotong menyapu melekat merata memotong lebihan dan membersih okey ada kata kunci ini pelajar sudah mendapat jawapan sudah okay. mendapat markah walaupun okay, cikgu. tidak pernah. saya nak tanya kalau tujuh langkah ni kalau murid terlupa dan mereka tersalah susun macam mana pula cikgu adakah salah yang seterusnya itu kita tengok pada dia Susunan tersebut. Mm -hmm. Kalau terlampau langkau sangat, maksudnya sepatutnya yang kedua berada di ke-6 atau 7 itu salah. Mm -hmm. Tapi kalau 2 dan 3 masih okey. Ha okay. Maksudnya mereka kena hafal lah sebenarnya step tu. Uh, untuk untuk langkah memasang, pelajar tidak perlu menghafal. Bila uh -huh. pelajar melakukan praktikal memasang sendiri kertas dinding secara automatiknya proses itu pelajar sudah lalui. Mhm. Mm sudah ingat. Sudah ingat. Dia okay. pelajar tidak perlu mengingat. Bila yeah. pelajar buat pelajar akan tahu daripada yang pertama sehingga yang terakhir. Okey, baik. Okay. Itu tipsnya. Ya. Yeah. Okey, soalan last sekali. Cadangkan satu kemasan lembut selain daripada kertas dinding. Kertas dinding tadi adalah tergolong dalam kertas apa? Kertas dinding. Kemasan apa? Ingat tak pelajar? Kertas dinding. kemasan apa? Kemasan? Keras atau lembut? Kemasan lembut. Ya, kemasan lembut. Okey, untuk kemasan lembut ni kita masih ada dua lagi. Apakah jawapan dia? Siapa nak beri jawapan? Siapa nak bagi jawapan terakhir untuk hari ini sebagai penutup ni? Izli? Kita... Hafiz. Okey, Hafiz. Semua dah bagi jawapan. Okey, boleh-boleh. Kita uh, minta jawapan Izni. Chat. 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 Okey, satu lagi. Selain chat, dia boleh... Atau okay, ini slash sebab dia masih ada dua. Ya, yeah, ada okay, tiga Hafiz. kan keseluruhan uh, tiga, tadi. Tiga, kira satu uh, kertas dinding. Uh -huh. Okey, satu. Chat. chat, satu lagi. Okey, Hafiz. Apa satu lagi tu Hafiz? Panel fabric. Panel fabric. Okey. Betul. Kalau pelajar jawab sama ada cat atau panel fabrik tetap dapat satu markah. Kita minta satu je. Tapi kalau salah ada pelajar yang jawab cat atau ada pelajar jawab panel fabrik, kita tetap Pun bagi betul. markah. Ya. Okey. Okey. Baik cikgu, nampaknya kita dah uh, selesai menjawab kesemua soalan bahagian A dan bahagian B ya cikgu. Yeah. Dan sekarang ini kita dah sampai ke penghujungnya dan cikgu uh, boleh dipersilakan untuk membuat rumusan untuk hari ini. Okey, terima kasih. Okey, rumusan untuk pembelajaran kita hari ini. Setiap kemasan ruang sama ada ruang tamu, bilik tidur, dapur ataupun bilik air memiliki kemasan yang berbeza. Tetapi setiap kemasan ini mempunyai tujuan yang sama iaitu kemasan ini kita nak cantik. Cantik daripada lantai, dinding dan juga shilling. Betul. Apa yang penting sekali adalah kalau kita nampak satu benda itu cantik, maka kemaslah kemasan kita tu kan cikgu. Ya betul betul. Okey, jadi selesai sudah pembelajaran kita hari ini untuk hiasan dalaman. Terima kasih wani isyakan kepada cikgu Haslina binti Ilyas dan enam murid iaitu Nur Hatiza, Nur Izni Rifha, Nur Janatul Naim, Siti Nur Amelia, Nur Najihah dan Muhammad Hafiz Ikmar. Kak wani doakan yang terbaik untuk anda semua agar anda dapat berjaya memperoleh markah yang cemerlang dalam subjek hiasan dalaman. Jadi sekian sahaja dari saya Wani Keri. Kita jumpa lagi pada episod akan datang hanya dalam sukses SPM 2021. Bye bye. TV KPM. Mata pelajaran MPB hiasan dalaman merupakan mata pelajaran vokasional yang ditawarkan di sekolah menengah harian biasa. Pelajar-pelajar yang mengambil subjek MPB hiasan dalaman ini mempunyai peluang untuk menyambung pengajian di IPT nanti dan uh, subjek ini juga mempunyai prospek uh, kerjaya yang luas selepas tamat pengajian di peringkat IPT. Bagi cikgu subjek MPV ini adalah subjek yang amat menarik Mempunyai prospek kerjaya yang amat meluas Contohnya kerjaya sebagai pereka hiasan dalaman Yang mendapat permintaan yang tinggi di pasaran Dan di belakang cikgu ini adalah contoh kemasan dinding Dan kebahan bunga di bilik mesyuarat Yang didekorasi oleh pelajar-pelajar MPV sekolah cikgu Akhir sekali cikgu ucapkan selamat maju jaya dalam SPM saya waris kepada Hani Muhammad Atiq bin Hassan Kelas 5 KB Daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Labu Besar Ingin berterima kasih kepada Cikgu Haslina binti Ilyas Kerana berjaya Menjadikan mata pelajaran Kiasan dalaman ini Sebagai satu mata pelajaran Yang anak saya paling minati. Saya juga berharap dan berdoa semoga uh, dia berjaya dengan cemerlang dalam SPM nanti. Insya-Allah sekian.